Assalamualaikum guys, selamat datang ke channel AZ Family. So untuk video kali ni, saya akan cuba memasang flysheet di bawah 10 minit. Adakah saya berjaya? Kalau nak tahu, tonton video ni sampai habis, sebab sepanjang video ni berjalan, saya akan selitkan juga tips-tips pasang flysheet ni.
So kita boleh nampak flysheet ni dah dipasang. Tali pun tegang, flysheet pun tegang. So kita boleh kurangkan
air daripada bertakung. Dan apa yang saya nak tekankan kat sini, jika kita buat preparation yang bagus, kita akan dapat pasang flysheet ni dengan cepat. So tak adalah bazir masa. Bila kita dah sampai campsite, kita nak pasang flysheet ni terlalu lama. So kalau korang rasa video ni bermanfaat, korang like and share. Dan kalau ada kekurangan, tolong komen dekat video ni. Dan kepada siapa yang belum subscribe, tolong subscribe channel ni. Okay guys, Assalamualaikum.